tim warga pekat kita di sini. Dan terima kasih sebab di sini juga menyediakan perkhidmatan jurubahasa isyarat dan tidak seperti di tempat lain. Okay, it's okay. Dah first time juga. Then challenge dia ialah komunikasi. So kita ada provide 4 orang interpreter dan 2 orang volunteer. Yang lain tu ialah sebab ada yang setengah dari seberang dan ada yang setengah tu dapat appointment daripada tempat lain dan still nak main sini. So ada sedikit masalah dari bagi pihak PKD lah kan. Pada kita no problem. So kita memang terima. Cuma kita baru dapat information daripada PKD yang sedikit masalah lah, kan mereka terpaksa uruskan. Ini ada